Robot-robot, awak seorang yang realistik ke tak? Hmm, kembali menonton pentaksiran psikometrik di Didik TV KPM. Cikgu Azwar masih bersama saya membincangkan kita mengenali konstruk realistik dalam event minat kerjaya. Cikgu, bercakap mengenai kerjaya, kita dah cungkil potensi dan juga kecenderungan murid-murid melalui pentaksiran psikometrik ini. Tapi bagaimana kita nak memberitahu tahu atau berkongsi kepada mereka apakah bentuk-bentuk pekerjaan yang yang sesuai dengan potensi diri mereka cikgu. Okey Nisha. Okey sebenarnya mm -hmm. apabila kita apabila uh, menyebut kejaya mm -hmm. sebenarnya kejaya itu sangat besar. Kadang-kadang pelajar kita ni hanya uh, apa apa terikat dengan pekerjaan yang popular. Popular ha, betul. So. Popular apa contoh ni Sarah? Pekerjaan Aa, popular sekarang. Doktor, yes. jurutera, mm. peguam, apa lagi? Ya, Itu antara yang yang sering disebut-sebutlah. Ya, ha itulah kebiasaannya kalau kita menyebut kerjaya, mm. pekerjaan yang yang popular adalah seperti itu. Padahal pekerjaan-pekerjaan mm. ini adalah sangat meluas. Okey. Mm. Arti kerjaya yang sesuai dengan realistik ini adalah contohnya adalah seperti mm. uh, jurubina, ah. uh, dan juga abang-abang kamera belakang ini adalah orang yang realistik juga. Jurukamera oh, okay. ini. Ha dan juga seperti juruterbang. Mm bomber, hmm. pengelali drone, pelarangan dan juga atlet sukan. Itu adalah contoh-contoh lah yang berkaitan dengan realistik. Ah, ha, cikgu ada sebutkan tentang jurukamera, ya, pengendali drone antara apa kerjaya yang sesuai untuk Betul. mereka yang kecenderungannya lebih kepada realistik. Saya teringat ya cikgu sewaktu so, saya sekolah saya sangat suka mengenalikan kamera ha yes. jadi saya menyertai uh, pasukan apa uh, majalah sekolah ya. ambil, ambil ambil gambar jadi adakah itu menunjukkan saya ini seorang yang yang realistik ya kalau mengikut minat kita uh -huh. itu adalah lebih kepada nisa memang orang uh -huh. jenis yang realistiklah sebab realistik ni adalah orang yang suka menggunakan mesin dia mahir Baik. menggunakan mesin ah. maksudnya kalau mesin kalau kenapa saya cakap drone ataupun juga minat adalah uh -huh. orang yang realistik sebab dia menggunakan uh, mesin Baik. ataupun uh, dengan dengan pandai maksudnya yeah. bukan semua orang yang dapat pegang alat-alat ni uh -huh tapi berjaya. Ha, maksudnya dengan oh dapat sepenuhnya. Betul. Ha. tak semua orang bila betul. contohlah ya diberikan saya robot. Ah ha, <laughs> belum tentu saya dapat menggerakkan robot ini, belum tentu saya dapat mengendalikan uh, robot ataupun peranti yang diberi ya cikgu. Yeah, ya ya contoh ha. ya betul. bagaimana pula kalau dengan orang yang minat, semi so, nak sukan. Adakah mereka seorang yang realistik? Hmm. Okey, kenapa realistik? Ah Ali apa atlet sukan adalah hmm. realistik. Baik. Sebab atlet sukan adalah dia bekerja di luar kawasan apa itu, ah. di lapangan di stadium ya. kita kita tak pernah dengan lagi kan atlet sukan dalam bangunan mungkin-mungkin ada, mungkin ada tapi kebanyakan sukan adalah semua uh, di luar ah, walaupun ah. di dalam uh, stadium contohnya yes. masih uh, kita anggap sebagai lapangan kan cikgu ha, betul. kan Ha, sebab so, bukanlah rutin yang sama ha. setiap kali. Tapi kan cikgu kalau bercakap mengenai lapangan ni, uh, maknanya orang yang bekerja dalam bahagian contohnya peladangan, ya, lah, itu kira lapangan ya cikgu? Ya betul. Ya. Kalau peladangan hmm. ini kenapa kita realistik? Sebab ha. dia suka dengan uh, hmm. haiwan, hmm. dia suka dengan tumbuhan. Yeah. Maksudnya dia sangat-sangat menghargai hmm. kalau setiap kali kalau kita pernah tengok realistik ni, mm -hmm. kalau kita pernah tengok orang tu bercakap dengan haiwan. Contoh yeah. contoh cakap dengan kucing, ha -ha. apa khabar? Itu maksudnya dia selesa bercakap dengan haiwan. Itu adalah orang yang antara yang lah. Saya lah tu pagi-pagi cakap dengan kucing lapar ke. Ha -ha. Ha, realistik baiklah. Cikgu, saya sebenarnya tanya-tanya. Kebanyakan murid kita ada sebutkan tadi. Kebanyakan daripada mereka hanya ada satu saja cerita-cerita, satu saja pilihan. Bercakap mengenai diri saya sendiri juga. Betul. Saya ha -ha. nak jadi Pencarah. ah itu dululah dulu. Saya tak tahu uh, apa option ataupun uh, pilihan yang kedua, yang ketiga bagaimana. Sekiranya mereka tidak dapat uh, orang kata apa uh, kehaluan yang mereka nak tu, mereka dah tak ada pilihan yang lain. Jadi Betul. bagaimana cikgu boleh bantu? Mereka ni melalui pentaksiran psikometrik ni cikgu. Okey, sebenarnya bagi saya hmm. sejujurnya psikometrik ni adalah sangat-sangat membantu. Dia yeah. dia macam ni. Uh, minat dengan pencapaian akademik dia kena seimbang. Ya, uh, maksudnya kalau sekadar minat saja pencapaian tak ada pencapaian akademik uh -huh. uh, kita tak dapat. So okay. kita takkan dapat. So maksudnya di sini kalau uh, pelajar itu membuat IMK, uh -huh. dia dah tahu minat dia contoh dia minat saya lebih menjadi seorang ah uh, arkitek, arkitek ataupun uh -huh. uh, mekanik mechanic uh -huh. ataupun peladangan dan sebagainya. Uh -huh. So macam mana saya nak menjadi arah itu? maksudnya dia kena tahu okey kalau nak menjadi uh, arkitek dia kena subjek dia skor yang ini itu adalah sangat sangat salah satu membantulah so kadang-kadang pelajar kita tak tahu contoh cikgu hmm. saya mau jadi uh, doktor ataupun hmm. saya mau jadi uh, uh, apa, apa panggil apa bomba dan bomber. tentera dan sebagainya kan hmm. so dia tak tahu uh, dia nak pergi macam mana dia, Baik. dia nak skor yang mana so hmm. maksudnya dengan ini kita kena seimbangkan antara akademik dengan dengan psikometrik inilah Betul. Uh, minat dengan jaya. Uh, saya jujur ya cikgu ya okay. saya pun uh, apa beradanya saya di sini adalah dengan uh, bantuan uh, daripada pentaksiran psikometrik oh. dan juga potensi yang dilihat oleh guru-guru oh, di sekolah. Okay. Jadi murid-murid uh, di sekolah ini adalah antara cara bagaimana nak membantu kita murid-murid uh, untuk mengenali dengan lebih lanjut potensi diri kadang, kadang mereka ni sebenarnya cikgu tidak cukup mengenali diri. Setuju tak cikgu? Ah uh, sebab tu mereka tidak dapat bagi tahu oh sebenarnya saya nak kerja apa ya. Ah uh, dia tak ada idea sebab dia tak tahu diri dia boleh ataupun bagus bidang yang mana satu. jadi apa antara langkah-langkah yang murid-murid ini perlu lakukan sekiranya mereka ingin mendapatkan bantuan cikgu saya datang pada cikgu saya nak tahulah sebenarnya saya ni boleh bekerja bidang apa cabang mana. bagaimana murid-murid nak dapatkan Okey, jadi sebenarnya uh, bilik bimbingan kaunseling hmm. adalah sangat besar, yeah. sangat. apa panggil apa? Sangat besar. Sentiasa terbuka. Sentiasa terbuka kepada yeah. semua pelajar. Mm -hmm. Saya so, kalau berkaitan dengan peribadi, mm -hmm. akademik, hal ahli tuju dan sebagainya, datang saja. So, maksudnya datang ke bilik kaunseling, datang mm -hmm. berjumpa dengan a uh, guru bimbingan kaunseling bercerita tentang apa yang uh, awak nak bercerita, apa yeah. apa yang awak nak berbincang. So, mm -hmm. di situlah kita akan dapat sebenarnya Uh, dalam psychometric uh, ni macam-macam -hmm. kita boleh buat dengan Itulah. macam dengan uh, ada yang masa kali ni kita bincang dengan IMK Minat yeah. yeah. Kejaya dan mm -hmm. event ni dia macam-macam ada so Itulah. kalau di bilik counseling kita datang mm -hmm. kita sama-sama bincang macam mana kita nak membangunkan potensi uh, pelajar itu Baiklah saya kira itu apa penjelasan yang cukup jelas daripada Cikgu Azwar berkaitan dengan topik kita kenali konstruk realistik dalam eventri minat kerjaya diharapkan memberi pencerahan kepada murid-murid bagaimana psikometrik ini membantu anda semua pencerahan kepada ibu bapa untuk mencongkil dan mengenal pasti potensi anak-anak di rumah dan juga membantu mereka ke haluan yang tepat supaya di masa akan datang menjadi seseorang yang berjaya juga di dalam bidang yang diminati dan juga kepentingannya kepada pihak sekolah agar murid-murid lebih aktif dan sebagainya. Baiklah. Segala cara telah pun diberikan untuk murid-murid ini untuk membantu murid-murid. Murid-murid juga kena bantu Diri sendiri. Baiklah saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Khairul Azwar yang merupakan guru bimbingan dan kaunseling dari SMK Dusun Nanding Hulu Langat Selangor. Terima kasih Cikgu sudi bersama-sama dengan kami hari ini. Terima kasih juga kepada juru bahasa isyarat kita pada hari ini Cikgu Siti Zubaida Ahmad dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Kuantan. Pahang. Diharapkan murid-murid semua dapat pencerahan dan selepas ini janganlah malu janganlah segan untuk berkunjung ke bilik counseling uh, di sekolah ya cikgu. Ya, sentiasa terbuka, sentiasa bersedia untuk membantu murid-murid. Terima kasih kerana menonton pentaksiran psikometrik di Didik TV KPM. Saya Nisa Sakis. Semoga kita bertemu lagi.